Cuts and cuts and throbbing head. Adik, tengok ni, inilah kuman. Kena pakai apa kat muka? Mask. Hands kena? Mask wash. Okay. Pika. Zoo. Animal. Once upon a time, there was a little Sumatran rhinoceros named Runda. She lived in the jungle with her mama and baba. Mana mama? Mama, ayah, baba. Papa ya, adik. Bagusnya. Ni dia, nama dia Ronda. Ronda liked to play in the jungle, but she was really shy. Dia gitu. Di mana lah? Frog sehingga? Adik dia ambil apa? Fish. Adik dia? Adik Mickey Mouse. Goat. Dia pergi by motor dekat chair. Kan? Dia letak dia punya ni. Tiba-tiba dia dengar bunyi dush. Bunyi jatuh. Four. Ada four friends. Okay. Yay! Ball can move. Bola boleh bergerak. Ni yang pula tengok. Tengok gambar ni. Saya tengok. Apa yang bergerak tu? Mana? Mana yang bergerak? There's some trees. Okay, next. Let me close. Wow! Hi! Hi! Baba black sheep. Giraffe. Snail. Oh, cantiknya. Duck. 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 Quick. Aisha lagi. Moose. Snail. Apa lagi ada ni? Giraffe. Lagi? Itu apa itu? Ni. Bear. Bear. We bear bears. Eagle. Twinkle. No. Star. Elephant. Elephant. Ice cream. Asa suka ice cream? Do you love ice cream? Yes! Yeah.